삐삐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 삐
want a cake. Bangau, oh bangau, kenapa engkau kurus? Macam mana aku tak kurus? Ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Ikan, oh ikan, kenapa kau tak timbul? Macam mana aku nak timbul? Rumput panjang sangat, rumput panjang sangat. Rumput, oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana aku tak panjang? Kerbau dah makan aku. Kerbau dah makan aku. Kerbau, oh kerbau, kenapa tak makan rumput? Macam mana aku nak makan? Perut aku sakit. Sakitnya. Perut, oh perut, kenapa engkau sakit? Nasi mentah, nasi mentah. Apa? Nasi, oh nasi, kenapa engkau mentah? Macam mana aku tak mentah? Kayu api basah, kayu api basah mah. Kayu, oh kayu, kenapa engkau basah? Macam mana aku tak basah? Hujan timpa aku, hujan timpa. Hujan, oh hujan, kenapa engkau turun? Gimana aku gak turun? Kata panggil aku sih. Kata, oh kata, kenapa panggil hujan? Macam mana aku tak panggil? Nenek aku kata, ular nak makan aku. Kena panggil hujan. Ula, oh ula, kenapa kau makan kata? Subscribe YouTube channel kita orang. Betul.